Ini pemandangan pos lepas 56 di waktu malam. Tu dia. Baju kali cahaya. Encik sepek. Atas ni. Tu dia, Najib yang tak pernah tidur malam. Tu dia. Saya dah mahu hati. Awak sampai tidur. Kansi lah. Tengok jam. Mampu dah. 12.20. Ah, biasa dah. Tu dia. Encik Nasir, Encik Syakban. Duk main chess dengan Encik Abdurrahim. Abang Lempeng. Awak tadi dua lagi. Tu dia. Pelik hang. Gambar-gambar. Tu dia. Bohong ah. Tu dia. Kata kawannya. Oh, Cik Mat. Biasa. Kawan beribu tak apa. Kita buat Cik Mat. Tu dia. Cik Mat ke Cik Mat? Ah, tu dia. Awak tak ambil. Pulun baca bola ha, pulun. Tu dia. Lilin siap pasang lilin apa? Makan ni mati. Astagfirullah. Ya Allah. Selesai. Keluar. Ya Allah. Tak tahu. Betul. Betul. Oh, ya Allah. Keluar. Ha? Ada tadi. Ya Allah. Benda putih. Benda. Mana aku tak tahu. Pada. Ya Allah. Azan. Allah. Allah.